Lakonan Jake Gyllenhaal as Mysterio sangat So, hari ini kita berada di MBO Starling untuk menonton filem Spider-Man Far From Home. What's up? What's up? So, hari ini berapa bulan? 28 hari bulan? Hari 28 ya. Berapa hari sebelum tayangan? 5 hari. 5 hari awal kita dapat tengok. Huh. Gila lah. Thank you to Sony Pictures Malaysia. So, apa harapan kau untuk Spider-Man Far From Home? So far, Rotten Tomatoes 92%. 92%? Semalam baru Los Angeles red carpet. So, semua orang yang keluar semalam like tweet dia semua macam best. So, I can't wait. Yeah. Aku just harap yang dia, aku just nak tahu lah penjelasan daripada Jake Gyllenhaal. Dia daripada universe mana sebenarnya? Atau adakah itu satu penipuan? Ah, itu pun satu penipuan juga. So, aku nak tahu. Kita nantikan. Tapi tu ada yang bagus. So, nantikan review di BuzzPop, Miharu Kenshin dan juga Zaflog. So, nantikan review. Bye-bye. So, kita orang dapat figurine Spider-Man. Tak buka lagi. Dalam ni mungkin Spider-Man kot. So, nantikan review. Dapat popcorn sekali. Video ini dibawakan oleh Laura Bendina Cafe. Jika korang penggemar ayam goreng Korea, korang mesti cuba menu di restoran tersebut. Lokasi dan maklumat lanjut telah Zaf sediakan di bahagian description. Check it out. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So, hari ni Zaf nak buat sedikit review tentang filem Spider-Man Far From Home. But first of all, Zaf ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Sony Pictures Entertainment Malaysia kerana menjemput Zaf untuk pergi menonton the press screening pada hari Jumaat yang lepas. Okay? So, filem Spider-Man Far From Home ini merupakan filem yang di-co-produce-kan oleh Columbia Pictures dan juga Marvel Studios dan di-distribute oleh Sony Pictures Entertainment. So, ini adalah filem yang ke-23 dalam Marvel Cinematic Universe dan juga ini adalah sequel kepada filem Spider-Man Homecoming, okay? So, basically filem Spider-Man Far From Home ni mengisahkan tentang Spider-Man iaitu Peter Parker sedang mengadakan road trip, okay? Dia punya school trip pergi ke Europe dan dia telah direkrut oleh Nick Fury untuk menyelamatkan dunia oleh serangan Elementals dan juga dibantu oleh satu superhero yang boleh mengeluarkan asap hijau daripada tangan dia iaitu Mysterio. So basically that was it. Itu adalah the surface of this film. I cannot tell you any more than that because daripada awal lagi memang dah spoiler gila-gila punya. Sebab actually film ini tidak ditetapkan apa-apa embargo untuk kami review film ni, tapi disebabkan kami tak nak spoilkan mood korang untuk menonton film ni, kami nak cerita apa pun tak boleh sebab the whole film memang penuh dengan spoiler. So aku hanya boleh beritahu tentang sinopsis film tu saja. Okay, aku nak review tentang film ni dari segi penceritaan film ni. Okay, since korang semua dah pernah tonton Endgame, film Endgame so more of a sorrow, more of a something yang sangat sedih, something yang mood yang sangat gloomy semua kan. Kalau korang tak suka benda macam tu, korang bakal suka Spider-Man Far From Home ni sebab dia memang reverse daripada apa yang terjadi dalam Endgame. Dalam Endgame, kalau korang rasa sorrow, korang rasa gloomy, korang rasa sedih yang mampus, dalam ni korang rasa macam happy. Sebab filem ini ada aura seperti sebuah filem road trip. Memang betul-betul a group of teenager pergi road trip ke luar negara, pergi melawat sana, melawat sini. So memang kau akan rasa the vibe. Kau ada rasa macam sebuah filem road trip. Dan dia disulami dengan sebuah filem superhero iaitu Spider-Man sendiri. So, bagi aku memang best. The talents were great. Obviously, Tom Holland memang boleh dinafikan dia adalah the most fit actor untuk menggantikan dua pelakon yang pernah melakonkan watak Spider-Man iaitu Tobey Maguire dan juga Andrew Garfield. Dan ini adalah rendition yang ketiga untuk filem. Dan aku rasa Tom Holland berjaya membuktikan lagi sekali dalam Far From Home bahawa dia adalah the perfect choice for Peter Parker. Zendaya was good daripada daripada filem Homecoming. Dia seolah-olah someone yang sangat pelik dan sangat menjengkelkan kan. Tapi dalam filem ni kau dah nampak dia ada perubahan karakter sedikit. Dia punya karakter arc tu semakin lama semakin baik dan boleh disukai ramai oleh semua orang. So memang aku sangat suka watak Zendaya dalam filem ni. The chemistry between both those two was there. Kau boleh nampak the awkwardness tentang dua-dua ni. Jacob Batalon as Ned memang perfect, memang the right choice, memang pelakon, memang sidekick kepada Spider-Man yang sangat awesome gila. Dan filem ini penuh dengan lawak jenaka yang sangat
sangat banyak. Aku enjoy gila tonton filem ni. Aku sentiasa tergelak menonton filem ni sebab masa aku tengok tonton press screening tu, satu hall yang penuh dengan media-media semua memang sentiasa gelak with the on point jokes. The jokes were memang punchline ni semua kena. Tak ada satu pun yang aku termiss dan aku sangat enjoy menonton filem ni. Selain daripada tu tentang Far From Home. Oh yeah, kalau korang peminat cerita Spider-Man, korang tak ada masalah untuk memahami jalan cerita Spider-Man ini. Tapi kalau korang tak pernah menonton filem MCU, okay, Marvel Cinematic Universe, korang kena berhati-hati sikit sebab dia ada satu macam beberapa reference ataupun Easter egg yang relatable dengan beberapa filem MCU yang lepas. So aku ambil contoh, korang kena tengok Civil War, korang kena tengok Captain America, The First Avenger. Korang kena tengok benda tu sebab dia ada flashback yang membuatkan jalan cerita ini bergerak. So aku rasa korang kena refer balik beberapa filem yang lepas untuk menonton Far From Home ni. Tapi kalau korang nak enjoy menonton filem Spider-Man, tak ada masalah, memang best. Filem ini mempunyai dua post credit scene . So after habis je movie, korang kena tunggu sampailah habis penghujung filem. Dia ada dua post credit scene dan dua-dua bagi aku sangat aku tak boleh nak spoil, tapi memang bukan seperti end credit scene yang sebelum ini. Maksudnya, aku ambil contoh, dulu kan kita ada end credit scene untuk Homecoming di mana Captain America pergi duduk kat kerusi, bercakap tentang apa, jangan apa bagi spoiler semua tu kan. Okay, itu bagi aku dia punya end credit scene tu tak bermakna sebenarnya. Dia macam alah, saja nak menyerikan suasana je. Tapi yang ni memang dia ada satu elemen yang sangat kuat untuk membuatkan kau lagi teruja nak menonton filem seterusnya. So memang dua post credit scene di hujung tu memang berharga. Korang kena tunggu sampai penghujung. Dan lakonan Jake Gyllenhaal as Mysterio sangat convincing. Itu saja aku boleh beritahu. Korang kena tonton filem ni. Dan filem ini juga mengetengahkan tentang struggle Peter Parker as Spider-Man after the post event of Endgame. Kau dapat nampak struggle dia bagaimana dia daripada seorang the friendly neighborhood Spider-Man yang telah terbang ke angkasa lepas dan berjaya kalahkan semua enemy dalam Endgame. So kau dapat nampak perbezaan dia daripada segi karakter dia, daripada seorang yang daripada someone yang hanya menyelamatkan dalam dia punya neighborhood sahaja sehinggalah satu dunia tahu tentang Spider-Man. So bagi aku the transition daripada seorang superhero jalanan kepada seorang superhero yang sangat legenda, sangat kau boleh nampak dan kau boleh nampak struggle dia. Dan kau akan obviously kau akan rasa macam give the kid a goddamn break. Tolonglah bagilah dia break kot. Kau dah banyak gila pressure dia kan. So memang lakonan Spider-Man dalam ni memang on point. Aku sangat respect Tom Holland, memang lakonan dia perfect. Untuk pengetahuan semua, ini adalah kali pertama filem MCU, Marvel Cinematic Universe, yang tiada cameo daripada Stan Lee. So korang kalau korang tahu, filem Endgame merupakan filem yang terakhir ada cameo Stan Lee, dan filem Far From Home tak ada. Memang tak ada langsung dia punya cameo. So just to itu adalah info tambahan untuk korang. Aku akan adakan spoiler talk untuk Spider-Man Far From Home ni sebab aku tak boleh nak bercerita lebih dalam video ini sebab kita nak jaga. Sony Pictures Entertainment telah mengamanahkan kami yang reviewer awal ni supaya tak nak spoilkan the fun with you guys. So aku akan release spoiler talk mungkin bersama Buzzpop TV dan juga Ferham Farid juga selepas 2 minggu filem ini ditayangkan. So korang kena tunggu 2 minggu, nanti kita akan release kan. Okay. Dalam filem ini juga mempunyai beberapa cameo yang was very unexpected. Aku sangat terkejut beruk dan aku macam wow. It was a satu kejutan yang sangat mengagumkan dan I was thrilled untuk filem Spider-Man yang ketiga. Aku memang sangat teruja untuk filem Spider-Man yang ketiga. Aku tak tahu macam mana dia nak buat, tapi memang aku sangat teruja. Don't believe exactly what happened in the trailer. Apa yang berlaku kat dalam trailer tu hanya mengkaburi mata korang. Sebab apa yang terjadi dalam filem sebenar memang was totally out of this world. Memang tak sama langsung dengan trailer. Yes, dia memang betul. Scene-scene dalam trailer tu memang ada dalam filem. Tapi benda tu tak. Dia berjaya merojakkan scene-scene dalam trailer tu menjadikan satu trailer. Sebenarnya cerita dia lain. So memang korang kena tonton filem Far From Home ni. Oh yes, untuk rating filem ni,
ia berkemungkinan berlawan dengan Avengers Endgame dan juga John Wick. Sebab dalam filem Far From Home ni was completely perfect. Dalam filem ni ada elemen lawak jenaka dia, ada elemen action dia, ada elemen drama dia, ada elemen yang sedih tentang Peter Parker dan juga spoiler alert, mendiang Tony Stark. Okay, so memang ada beberapa, semua benda ada dalam ni. Bagi aku dia adalah perfect. Cuma mungkin dalam, cuma CGI dia was not entirely wow. Dia CGI dia macam biasalah MCU punya filem kan, tak adalah perfect, tapi it's consumable, boleh ditonton. Selain daripada tu apa lagi dan aku juga faham, aku tiba-tiba faham kenapa the rendition of this version untuk Spider-Man was totally different compared to Tobey Maguire dan juga Andrew Garfield punya Spider-Man. Sebab ini adalah watak Spider-Man di dalam MCU. Sebab kau tak boleh nak tiba-tiba jump the character Peter Parker yang daripada dua filem yang sangat berbeza tu masuk dalam MCU, sebab nanti dia akan clash. So watak Peter Parker yang dilakonkan oleh Tom Holland ni adalah sangat special untuk MCU sahaja. Sebab bagi aku dia ada reference kepada komik, memang banyak reference kepada komik, tapi dia telah diubah untuk memasuki ke dalam MCU punya timeline. So bagi aku sekarang baru aku faham kenapa watak Ned macam tu, kenapa watak Zendaya yang melakukan watak MJ macam tu. So aku baru sekarang aku faham kenapa watak-watak tidak sama seperti watak dalam filem Tobey Maguire dan juga Andrew Garfield punya version. So sekarang baru aku faham dengan menonton Far From Home ni. Okay, so overall filem ni memang awesome gila, one of the greatest movie for 2019. Bakal berlawan dengan Endgame dan juga John Wick. Rating untuk filem ni obviously kau dah tahu apa yang aku akan cakap. It was 5/5 star, infinity stars. Okay, so back to the story. Untuk pengetahuan semua, masa video review ni nak keluar, aku ada buat contest untuk giveaway exclusive merchandise untuk Spider-Man Far From Home. So korang boleh pergi join, nanti korang akan menang baju, mini figurine, cable organizer dan juga tag untuk travel. So korang boleh join contest tu, ada banyak exclusive merchandise aku boleh bagi. Dan dan juga Endgame juga telah mengeluarkan dirilis semula ke Pawagam dengan tambahan beberapa scene. Untuk pengetahuan semua, aku belum tengok lagi. Aku sangat busy weekend hari tu, memang tak sempat nak tengok. So selepas aku review filem ni, aku akan pergi tengok dan aku akan review the re-release of Avengers Endgame. So nanti aku tak tengok lagi. Aku tak tahu apa yang diorang duk hebahkan sangat, apa yang diorang duk bergaduh sangat pasal Endgame yang baru ni. So nanti kan review untuk Endgame juga. So itu saja untuk hari ni. Apa pandangan you guys? Filem ini bakal keluar pada 3 hari bulan Julai, dan dia telah keluar pada hari ini juga 2 Julai. Untuk sneak peek, korang boleh pergi tonton. Kalau korang dah tonton, apa pandangan you guys tentang filem Spider-Man Far From Home? Tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.